أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين
أولئك في العذاب محضرون. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وهو خير ويوم يحشرهم جميعا ثم أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا
صدق الله العظيم. Saudara, bacaan oleh peserta pertama iaitu Puan Sabahah Patus Salik mewakili negara Filipina. وهكذا أيها السادة الأعزاء، لقد استمعنا قبل قليل إلى التلاوة المباركة من آية الذكر الحكيم تلتها علينا القارئة المشاركة من جمهورية الفلبين السيدة صباحة باتوساليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar tuan-tuan dan puan-puan؟ Alhamdulillah. Sedar tak sedar dah malam ketiga kan؟ Sudah 12 ibrah kami kemukakan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan malam ini saya nak bawakan tuan-tuan dan puan-puan untuk kita teliti ayat 36 daripada surah Sabak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Katakanlah Muhammad, sesungguhnya Tuhanku dialah yang melapangkan rezeki siapa yang dikehendaki. Dan dia jua lah yang menyempitkan rezeki siapa yang dikehendaki. Tuan-tuan dan puan-puan, hebatnya Allah ini tuan-tuan dan puan-puan, dia boleh ubah dalam sekelip mata orang yang miskin menjadi kaya. Orang yang kaya boleh jatuh miskin tuan-tuan dan puan-puan. Pernah tak kita perhatikan, ada orang dia bermula dengan bisnes kecil-kecilan tapi Allah murahkan rezeki dia. Tanamannya menjadi, ternakannya membiak. Semua ini terjadi atas aturan Allah. Dan ada pula kita perhatikan, syarikat yang gah, yang besar tapi boleh jatuh muflis dengan sekelip mata. Semua ini juga adalah aturan daripada Allah. Apa yang boleh kita dapat daripada pengajaran ayat ini? Rezeki Allah ini lapang, yang sempit itu hati kita. Rezeki Allah ini luas, yang tertutup itu fikiran kita. Rezeki bukan terletak pada jumlahnya, tapi soal keberkatannya. Yang kurang bukan daripada Allah, yang kurang itu kita, tuan-tuan dan puan-puan. Fikir-fikirkan. Wallahu a'lam.